Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam dua roda. So, korang mesti terkejut bila baca tajuk kali ni kan? Korang rasa korang tahu motor belok macam mana? Yeah! Korang rasa bila corner kiri tu, tayar depan pun corner kiri ke? Yeah! Korang salah! What? 50% salah. So, kalau korang berminat nak tahu kenapa korang 50% salah, kejap lagi saya explain. Okay guys, so kenapa saya cakap korang 50% salah? Sebenarnya masa kita contoh macam kita slow macam ni kan, bila kita corner kanan memang tayar corner kanan, ke kiri memang tayar corner kiri. Ini bila slow lebih kurang dalam bawah 20 km sejam kan. Yang tu betul. Corner kanan, tayar kanan, corner kiri, tayar kiri. Tapi bila dah lebih 20 km sejam, dia songsang, dia terbalik. I don't even get that. What? Korang macam terkejut kan? Ni nak cerita ni. Tapi sebelum saya nak cerita tu, korang kena ingat ni lah, sebab saya korang tak faham lah. So korang kena ingat ni, bila tolak handle kiri, tayar pusing kanan. Bila tolak handle kanan, tayar pusing kiri. Okay, korang ingat ni lah. Bila bawa laju lebih 20 km kan, memang bila kita guna kiri, tayar kita akan songsang kiri kanan. So ada depan ni kita guna kiri ya. Okay, kita guna kiri. Tapi sebenarnya tayar kita ni, dia tak ke kiri tau. Tayar kita naik ke kanan. Macam ni, guna kanan. Sebenarnya masa kita guna kanan ni, tayar kita dia guna ke kiri. What? Mesti ramai yang tak percaya kan. Apa hal guna kiri tapi tayar guna kanan pula? Apa hal guna kanan tapi tayar guna kiri pula? Ini namanya counter steering. Mesti awal-awal tadi korang ingat macam drift ke apa kan? Bukan. Tapi korang ingat kan? Asal awal-awal tadi saya ada beritahu yang bila kita tolak handle belah kiri, maknanya tayar pusing ke kanan. Bila kita tekan handle yang belah kanan, maknanya tayar akan pusing ke kiri. Jadi depan ni saya remote. Tadi korang ingat kan? Kalau kita tolak handle kiri, maknanya tayar kita ke kanan kan? Okey, saya tolak handle kiri. Tengok ha? Nampak? Bila saya tolak handle kiri tadi, motor ke kiri, sedangkan tayar ke kanan. Sebab tu saya cakap counter steering. Tak percaya lagi? Okay, sekali saya demo tolak belah kanan pula. So bila saya tolak belah kanan, maknanya tayar akan ke kiri. Tengok ha, saya tolak handle kanan. Wah. Bila saya tolak handle kanan, tayar ke kiri. Tapi motor saya dia nak bola ke kanan. Sekarang orang percaya? Yeah! So untuk menjadikan video hari ini lebih menarik saya akan tunjuk sikit macam mana nak counter steering dua jari. Dua jari handle kiri, kau tengok ha. Wah. Motor saya ke kiri. Okay guys, so sekarang korang dah percaya kan? Sebenarnya bila kita guna, tayar kita songsang. Kalau korang tak percaya lagi, saya tak tahu. Sebab tak ramai orang yang tahu pasal ni walaupun dah lama bawa motor. So guys, terima kasih dekat semua subscriber. Sebelum subscriber saya nak dapat 10 pun susah. Tapi sekarang dah 100. Saya pun macam tak percaya. Terima kasih dekat semua yang sokong like. So guys, macam biasa, jangan lupa like, share, comment and subscribe. Bye!